No. Abre testa, por favor. Kau lawan dengan aku tu. Siapa menang dapat Ica tu? Ha. Pantai. Aku nak tengok seberapa sayang. Siapa berapa sayang kau dekat Ica. Kau lawan aku, kalau kau menang, aku tak kacau Ica. Ha, baru tu. Tak semangat ke tu? Aduh. Apa ni tu? Aduh, lemah. Aduh. Nampak tak tu? Ica cakap kau lemah tu. Ica cakap kau lemah tu. Jom. Aduh, kenapa wak? Semangat wak. Nanti dia bantai saya macam mana wak? Semangat. Bantai. Main TPP je. Sakit dong, okey. Saya tidak takut. Saya tidak takut. Saya bantai. Nampak tak? Team match. Let's go. Team has scored for the first time. Cover me. Hey, yo. No mercy. Terima kasih China. Aku dah lepas tu, aku dah lepas, sumpah. Eh, aku tak buka mic. Oh, aku dah lepas. Betul ba.
Betul-betul lah duk. 98 dah. Terloncat pula. Reloading. Hai. Wih, aku kalah. Wow, sakit ni. Cover me. Half of the match is over and the blue team is in the lead. Kudah kepala doh. Loncat-loncat. Wih, terlepas lah. Okay. Kat sini pula dia. Potatunya aku. Reloading. Wong ini dia cepat tau. Baca orang kat mana. I know you. Reloading. Cover me. Banyak point ni bagi aku mungkin ni. I know. Sakit ke? Sakit. Sabar ke. Reloading. I know. Sabar lagi. Oh. Sama bungok, okay. Kau mesti tahu eh. Cover me. Hai, dengar. Reloading. Enemy down. Whoa.
Self mercy. Reloading. Come back, dude. Tolonglah, dude. Target down. Rest, rest, rest. Got the rest, isn't it? Cover me. Boleh ke, boleh ke? Enemy down. Reloading. Mata. Tolonglah kami. Tolonglah menang. Tolonglah. Cover me. The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the blue team. Aku nak mati. Sakit. Hai, geram betul lah aku game ni. Tadi. Apa ni? Tak apalah, I menyerah kalah lah. Ambil Anu, ambil Anu. Aku tak lari lah tadi, aku tak ada vest. Tak apalah. Patut bom tadi Nu. Tak boleh lah, kita kena jadi gentleman lah. Tak boleh lari. Hah? Tak ada lah, dia tak buat tu. Dia speechless. Sebab dia first time. Apalah Nuk, ambil lah Nuk. Aku tak lari kau tadi kan? Aku tak ada best tau, kira aku menang lah. Aku menang lah, aku tak ada best. Aku tak ada best tadi aku luang dengan kau. Esok kan aku bantai kau betul-betul ke? Tak nak. Aku menang. Ambil lah Nuk, ayo kita menang. Haiya, Ica. Belah dua lah badan. Belah dua.